Baik, kita boleh mula. Surah Asy-Syura. Syura ni mana? Mesyuarat. Asy-Syura. Mesyuarat. Surah Asy-Syura ini surah yang ke-42 dan ayatnya ada 53. Baik, kita teruskan. Bismillah, dengan nama Allah. Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Saya ulang yang baru masuk ya, surah Asy-Syura. Mula ayat pertama ya. Surah Asy-Syura. Surah yang ke-42. Bismillah, dengan nama Allah. Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Ain, Sin, Qaf, sama juga. Allah lebih mengetahui maksudnya. Kazalika, seperti itulah. Yuhyi, ia mewahyukan. Ilaika, kepada engkau. Wa ila, dan kepada. Alladzina, orang-orang yang. Min, daripada. Qablika, sebelum engkau. Allahu, Allah. Al-Aziz, yang Maha Gagah. Al-Azim, lagi Maha Besar. Baik, sama semula ya, surah Asy-Syura. Daripada mulai ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi Maha Penyayang. Baik, kenapa dinamakan surah Asy-Syura? Ya, pada ayat ini ada menerangkan tentang bermesyuarat. Baik, kita mulakan dengan Hamim, Ain, Sin, Qaf. Ini dikatakan sebagai huruf muqatti'ah. Huruf muqatti'ah ini huruf potong. Huruf potong yang kita kena sebut huruf-huruf itu. Tidak boleh dibariskan. Ya, ha, ma, a, sa, ko, itu tak boleh. Ya. Jadi huruf muqatti'ah ini kita kena sebut hurufnya. Alif lam mim, sebut alif lam mim. Hamim, sebut hamim. Ain sin qaf, sebut ain sin qaf. Macam itulah. Itu dengan kata huruf muqatti'ah. Ya. Mana huruf potong. Ya, sebaiknya kita serahkan pada Allah sahaja yang Maha mengetahui akan maksudnya. Allahu a'lamu bimuradi. Allah lebih mengetahui tentang maksudnya. Kadang juga kita tengok ada mereka meletakkan nama-nama Allah. Macam Ha diletak Hamidun boleh, Hamidun, Mim diletak Majidun, Majid, yang Maha Mulia. Hamid pun makna yang maha terpuji. Ain disebut Alim, amat mengetahui. Sin Sami, yang Maha mendengar. Qaf Qadir,
yang maha berkuasa. Itu semuanya asma Allah, ataupun sifat-sifat Allah. Maknanya tidak ada salahnya kalau seandainya diletak nama-nama Allah, tapi tidak bolehlah sifat-sifat Allah tapi tidak bolehlah kita tafsirkan berlembah-lembah. Itu tidak ada dalam sejarah penafsiran. Ada orang kata huruf muqatta'ah ni kalau diterjemah satu buku pun tak habis. Itu pembohong namanya. Tak ada satu ulama mutabar zaman Nabi memberikan tafsiran sampai berlembah-lembah atau sampai habis satu buku, tak ada. Semua Allah a'lamu bimuradi, Allah lebih mengetahui maksudnya. Serahkan pada Allah. Kadzalika yuhyi ilaika wa ilal ladzina min qablika Allahul Azizul Hakim. Seperti itulah ia mewahyukan kepada engkau. Begitulah Allah telah mewahyukan kepada Rasul kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ilal ladzina min qablika, dan kepada orang-orang yang daripada sebelum engkau, maknanya nabi-nabi yang lebih terdahulu sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah Allah telah mewahyukan kepada mereka. Allahul Azizul Hakim, Allah Maha Gagah, tidak ada siapa boleh mengalahkan. Al-Hakim, lagi Maha bijaksana. Segala perbuatannya cukup hakim, bijaksana. Keputusannya cukup bijaksana. Baik. Lahu, kepunyaannya, ma fis samawati wa ma fil ard. Kepunyaannya apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi. Langit dan bumi milik Allah, Allah boleh mengaku. Kita tidak boleh. Kita hamba. Semua yang diberikan kepada kita ni hanya sebagai pinjaman sementara ada hayat. Kalau hayat dah tak ada, semua kembali kepada yang menguasainya atau yang memilikinya, yaitu Allah. Sementara kita ada hayat, kita memilikilah itu dan ini. Tapi hayat dah tak ada milik kita lagi. Dipulangkan balik kepada yang maha pemiliknya, yaitu Allah. Wa huwal aliyul azim, dan dia yaitu Allah maha tinggi lagi maha besar. Sifat Allah Ta'ala yang menerangkan dia maha tinggi dan dia maha besar, itu adalah Allah lebih mengetahui akan hakikatnya, bukan kita. Allah hanya memberitahu sifatnya demikian. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-5. Takadu, ia hampir-hampir. As-samawat, langit-langit. Yatafattorna, mereka pecah belah. Mereka pecah belah. Min, daripada. Kaulihinna, perkataan mereka. Wal malaikatu, dan malaikat-malaikat. Yusabbihuna, mereka bertasbih. Bihamdi, dengan memuji. Rabbihim, Tuhan mereka. Wa yastaghfiruna, dan mereka mintakan ampun. Liman, bagi orang yang fil ardi, di bumi. Ala, ketahuilah. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa, dia, Al-Ghafur, maha pengampun, Ar-Rahim, lagi maha penyayang.
Baik, saya mas mula. Takadus samawatu, ia hampir-hampir, as-samawatu oleh langit-langit, yatafattarna, mereka pecah belah, min qaulihinna, daripada perkataan mereka. Maknanya hampir saja langit pecah belah, langit yang di atas, kerana kebesaran Tuhan, kebesaran Tuhan daripada perkataan mereka. Wal malaikatu, dan malaikat-malaikat yusabbihuna bihamdi rabbihim, dan malaikat mereka bertasbih dengan memuji Tuhan mereka. Ucapan tasbih boleh dikatakan subhanallah, itu ucapan tasbih. Dan perbuatan daripada pahaman mensucikan Allah. Tasbih ini mensucikan. Pahaman daripada makna mensucikan Allah ni makna kita mengesakan, tidak mempersekutukan Allah. Bukan mulut mengucap subhanallah, tapi perbuatan kita sekutukan Allah dengan sesuatu. Itu dah menyalahi ucapan. Jadi malaikat, dia sentiasa mensucikan Allah, iaitu dengan mengesakan Allah, dan dia memuji Allah, sebab Allah yang patut dipuji. Wa yastaghfiruna, dan mereka mintakan ampun, liman fil ardi, bagi orang yang di bumi. Jadi siapa-siapa yang beriman di bumi ini, dia dapat tempias daripada doa malaikat, iaitu malaikat mintakan ampun untuk orang yang di bumi. Siapa mereka yang beriman? Jadi kalau kita beriman, sungguh kita tak minta ampun, ataupun jarang minta ampun, tapi kita dapat tempias daripada permohonan doa malaikat, yang mana malaikat mintakan ampun kepada Allah Ta'ala untuk orang yang di bumi yang beriman. Ala innallaha wal ghafurur rahim, ketahuilah sesungguhnya Allah, dia maha pengampun lagi maha penyayang, pengampun kepada mereka yang mentaati. Begitu juga sifat kasih sayang kepada yang beriman. Baik, sama lagi, wallazina, dan orang-orang yang ittakhazu, telah menjadikan mereka min, daripada dunillah, selain Allah, bidunihi, dunihi, selainnya, auliya'a, sebagai pelindung-pelindung. Allahu, Allah, hafizun, yang menjaga, alaihim, atas mereka, wama, dan tiada, anta, engkau, alaihim, atas mereka, biwakil, yang menguruskan. Kadang wakil ni kita terjemahkan dengan makna yang dia menjaga, yang memelihara, hasbunallah wa ni'mal wakil, contohnya. Cukuplah buat kami Allah, dan sebaik-baik
ya, pelindung atau penjaga. Tapi pada ayat ini ya dah banyak makna, ya, pelindung, makna penjaga. Jadi ya berdekatan makna-makna yang sedemikian. Jadi kita letakkan makna ya, biwakil, ya, yang menguruskan. Baik, semak semula. Wallazina takhazu min dunihi awliya, dan orang-orang yang telah menjadikan mereka daripada selainnya, selain Allah Ta'ala, sebagai pelindung-pelindung. Ya, dijadikan ya berhala-berhala contohnya, dijadikan sebagai pelindung-pelindung buat mereka. Kononnya dialah yang menjaga dan yang memelihara. Ya, dia sembah berhala. Itu maknanya menjadikan selain Allah Ta'ala sebagai pelindung. Allah bagi tahu, Allah hafizun alaihim, Allah yang menjaga atas mereka. Wa ma anta alaihim biwakil, dan tiada engkau atas mereka yang menguruskan. Maknanya ya, Allah lah sebenar-benar ya pelindung buat manusia dan juga makhluk yang ada di bumi ini. Dialah sebenar-benar yang jadi pelindung. Patutnya kepada Allah lah kita ibadati, kita minta mohon perlindungan, bukan kepada selain Allah Ta'ala. Ya. Dan tiada engkau ni balik kepada Nabi lah. Wahai Muhammad, ya, engkau bukan menguruskan atas mereka. Tugas engkau hanya menyampaikan, bukan menguruskan mereka. Yang menguruskan ialah Allah. Ya, sebab itu tidak ada paksaan. Engkau hanya menyampaikan. Itu maksud ayat. Wa ma anta tu balik kepada Nabi, engkau. Ni, engkau tu Nabi. Baik, sama lagi. Wa kadzalika, dan seperti itulah. Auhayna, telah kami wahyukan. Ilaika, kepada engkau. Qur'an, Arabian, berbahasa Arab. Litunzira, supaya engkau beri ancam. Supaya engkau beri ancam. Ummul Qura, ibu negeri. Dalam braket Mekah. Waman, dan orang yang haulaha, di sekelilingnya. Watun zero, dan engkau beri ancam. Yaumul jam'i, hari berkumpul. Fihi, padanya. Fariqun, segolongan. Fil jannah, dalam surga. Wa fariqun, dan segolongan. Fisair, dalam neraka sair. Dalam neraka sair. Dalam braket api yang bernyala-nyala. Semak semula. Wa kadzalika auhayna ilaika, dan seperti itulah telah kami wahyukan kepada engkau. Qur'anan Arabian, Quran berbahasa Arab.
Sesuailah. Dia Nabi bangsa Arab. Yang nak dibagi peringatan juga, dia orang yang di sekelilingnya semuanya berbahasa Arab. Ya, jadi Allah turunkan Quran ini berbahasa Arab. Ya, Quran ni kalau ikutkan makna asal Quran daripada qara'a yaqra'u Qur'anan. Qara'a telah baca ia, yaqra'u ia baca, Qur'anan bacaan. Jadi Quran ini adalah satu bacaan. Sebab itu dalam zaman Nabi dulu, mana Quran ada kitab? Ya, Quran tak punya kitab. Quran hanya bacaan. Yang Nabi telah hafal bacaan itu daripada Jibril. Ya, kemudian Nabi pun sampaikan bacaan itu kepada kaumnya. Dan kepada orang-orang yang beriman, ketika itu dia mengambil bacaan daripada Nabi. Mereka hafal. Jadi tidak punya kitab. Ya. Ya, jadi tak timbul lah masa tu nak wuduk-wuduk ni, tak ada. Wuduk-wuduk pegang kitab tak ada. Sebab dia tak ada ya kitabnya yang nak dipegang. Ya, pada masa itu. Semua bergantung kepada hafalan. Bila ada kitab, sejarah membuktikan ialah zaman Umar dan Utsman. Jadi lengkapnya tadi zaman Utsman lah. Dia dibuat kitab. Itu pun tak ada mesin cetak. Itu tulis je berapa kerat orang boleh tulis. Ya, sebab itu satu negeri dibagi satu kitab Quran tulisan tangan. Ya. Bukan cetak ya, tulisan tangan. Jadi orang yang tok guru ni ya, yang membawa Quran ni mengajarkan kepada dia tempat-tempat mereka ya dengan hafalan. Ya, itu kena ingatlah sejarah Quran macam mana. Ya. Jadi Quran ini diturunkan bahasa Arab. Sebabnya yang nak dibagi tahu ialah orang Arab. Kalau Quran itu bahasa lain, ya sudah tentulah mereka tidak faham bahasa itu. Ya. Kemudian kenapa Muhammad itu Arab? Ya, sedangkan Quran itu bahasa asing. Mereka persoalkan pula nanti. Ya, sebab itu Quran itu bahasa Arab. Ya, yang mana bila dibaca ketika itu mereka boleh faham apa yang disampaikan oleh Nabi. Ya, kerana masa itu ya masyarakat atau bangsa Quraisy masih ya faham ya tentang bahasa yang istimewa ini. Ya. Mungkin anak-anak atau generasi ya sekarang ini ya, walaupun dia dilahirkan dalam kalangan Arab, ya jangan kita sangka semuanya ya lahir-lahir faham Quran. Silap. Ya. Silap kita. Dia lahir-lahir tak faham Quran. Dia lahir-lahir faham bahasa biasa, bahasa pasar, bahasa pasar bukan bahasa Quran. Ya. Jadi bahasa Quran ni dah kira ya bahasa buku. Ya. Bahasa penulisan. Jadi bila mereka tak belajar, mereka juga tidak faham Quran. Ya, samalah dengan kita. Ya, kita kalau tak belajar pun kita tak faham Quran. Ya. Jadi sebab itulah Allah turunkan bahasa Arab. Ya, kalau Allah turunkan bahasa lain dah hancur Al-Quran ni. Ya, tengoklah kitab Taurat, kitab Injil. Ya, tak tahu mana yang sahih. Hancur dah. Tak tahu mana yang betul-betul yang asli. Ya. Kalau ada yang asli jumpa pun mereka katakan itu tak betul. Yang betul apa? Yang dia sudah akui berpuluh tahun. Ya, sedangkan yang mereka akui itu kadang tak betul. Ya. Jadi Al-Quran tu sampai sekarang ya masih asli lagi. Di mana-mana negara ya masih ada lagi Quran asli. Walaupun sikit-sikit ada Quran-Quran yang cuba diselewengkan.
Ya, tapi masih lagi banyak yang asli. Itu yang ya, tidak dapat nak dikalahkan Quran ini. Ya. Belum lagi ya, dia punya nahunya, sorobnya, ya, balaghahnya. Banyak dia punya ilmu-ilmu. Ya, keindahan Arab ni. Sebab itu bahasa Arab ni bahasa ya, tata bahasa yang paling tinggi dalam dunia. Oh, hebat ya. Oh, bahasa Arab ni kalah bahasa-bahasa lain. Tata bahasanya tak setinggi bahasa Arab. Bahasa Arab mempunyai tata bahasa yang paling tinggi di dunia. Ya. Ada tak ya ni apa ni bahasa-bahasa lain ya yang siap baris? Ya, kita tak lihat ada ya bahasa-bahasa lain siap baris. Tapi bahasa Arab ni pula boleh dibaris. Ya. Asalnya memang tak ada baris lah. Baris ni kerana nak memudahkan orang yang tak tahu membaca. Diletak baris. Tengok punya indah, punya cantik boleh dibaris pula. Barisan ini bukan sebarang barang direka. Tapi ada ilmu yang pegang ilmu baris ni. Ya. Dikatakan sebagai ilmu nahu, ilmu i'rab, ya. Yang boleh ya membariskan ya kalimah-kalimah ini. Dia tidak boleh tipunya. Tak boleh sembarangan kita nak baca Allahu, Allahi, Allah suka hati kita, tak. Ya, tapi ada ilmunya. Inilah dia ya, kelebihan Quran Allah turunkan kepada Nabi berbahasa Arab. Litunzira, supaya engkau beri ancam Ummul Qura, ibu negeri. Ibu negeri masa itu ialah Mekah. Itu dikatakan sebagai ibu negeri. Ya. Wa man haulaha, dan orang yang di sekelilingnya. Mana di sekeliling Mekah lah, seluruh manusia. Itu semuanya keliling Mekah. Ya, di luar Mekah. Kemudian watun ziro yaumal jama'i, dan kau beri ancam ya akan hari berkumpul. Hari berkumpul ni hari kiamat ni. Mereka hari kiamat. Itu namanya hari berkumpul. Maknanya Nabi suruh memberi peringatan atau ancaman adanya hari berkumpul ini, iaitu hari kiamat. Ya. La raiba fi, tidak ada keraguan padanya. Kita memang dah diajar untuk percayakan adanya hari kiamat ini, yang mana manusia dan jin besok akan dikumpulkan di hadapan Allah Ta'ala. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Segolongan ya dalam surga dan segolongan dalam neraka, bergantung kepada amal masing-masing. Kalau dia memilih iman, surga. Kalau mereka memilih kufur, ya neraka. Ya. Itulah yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Ya, selepas hari berkumpul, maknanya lepas hisab lah. Dah lepas hisab, maka terkumpullah dua puak. Satu puak ke surga, satu puak ke neraka. Ya. Sama lagi, walau dan jikalau. Sya'a, telah berkendak ia. Dan jikalau telah berkendak ia, Allahu, oleh Allah. La ja'alahum, nescaya telah menjadikan ia akan mereka. Nescaya telah menjadikan ia akan mereka. Lam tu lam nescaya tu jawab lau ya. Biasa kalau kita jumpa perkataan lau ni, dia akan disambut dengan jawapan lam ni. Lam, nescaya. Ya. Sebab itu kita terjemah nescaya telah menjadikan ia akan mereka ummatan wahidatan, umat yang satu. Walakin, dan tetapi, yudakhilu, ia masukkan, man akan orang yang yasha'u, ia kendaki.
fi rahmatihi, ke dalam rahmatnya. Waz-zalimuna, dan orang-orang yang zalim, malahum, tiada bagi mereka, min waliyin, daripada pelindung, wala nasir, dan tiada penolong. Ayat 9. Am, atau apakah, ittakhazu, telah menjadikan mereka, min dunihi, daripada selainnya, aulia, pelindung-pelindung. Wallahu, maka Allah, wa, dialah, al-wali, pelindung, wa huwa, dan dia, dan ia, yuhyi, ia menghidupkan, al-mauta, akan orang-orang yang mati, wa huwa, dan dia, ala, atas, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, qadir, amat berkuasa. Satu lagi, ayat 10. Wa ma akhlaftum, dan tiada, ihtalaftum, telah berselisih kamu, fihi, padanya, min syai'in, daripada sesuatu, fa hukmuhu, maka hukumnya, ilallah, kepada Allah. Zalikum, yang demikian itu, Allahu Rabbi, Allah Tuhanku, alaihi, atasnya, tawakkaltu, telah bertawakal aku, wa ilaihi, dan kepadanya, unib, aku kembali. Ayat 8, semak. Walau sya'allahu la ja'alahum ummatan wahidatan. Dan jikalau telah berkehendak ia oleh Allah, nescaya telah menjadikan ia akan mereka umat yang satu. Ya, mana kalau Allah mahu, ya, satu agama, satu, ya, jenama, iaitu Islam. Ya, kalau Allah mahu, semua Islam, semua satu agama. Ya. Kalau Allah mahu, ya, itu adalah hak Allah. Kita tidak boleh nak mencampuri hak Allah. Walakin, dan tetapi, yudkhilu may yasha'u fi rahmati, dan tapi ia masukkan
akan orang yang ia kendaki ke dalam rahmat-Nya. Jadi mereka yang memilih Islam, jalan yang selamat, itulah yang akan menuju kepada rahmat Tuhan. Waz-zalimuna ma lahum min walin wala nasir. Dan orang-orang yang zalim ni mana? Yang kafir, yang memilih kafir, tiada bagi mereka daripada penolong, pelindung dan tiada penolong. Mana jangan harapkanlah perlindungan dan pertolongan selain daripada Allah Ta'ala. Mereka tidak ada siapa yang boleh tolong selain daripada Allah. Tak dapat menolong daripada azab Allah. Amittakhazu min dunihil awliya. Atau apakah telah menjadikan mereka daripada selainnya, selain Allah ini, pelindung-pelindung. Dia mencari selain Allah Ta'ala dijadikan sebagai pelindung. Kalau orang kafir kita lihat, berhala-berhala itu adalah pelindung mereka. Kalau orang-orang kita tangkal-tangkal azimat, jadi pelindung. Orang-orang yang dah mati, wali, dianggap wali, semua jadi pelindung. Ini dah sama dengan orang-orang musyrikin. Sebenarnya, Fallahu wal wali. Maka Allah dialah al-wali, dialah pelindung. Kenapa nak cari pelindungan selain Allah Ta'ala? Wa huwa yuhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan dia menghidupkan dan ia menghidupkan akan orang-orang yang mati, dan dia atas setiap sesuatu amat berkuasa. Dialah yang menghidupkan orang yang mati dan dialah yang berkuasa. Wa mahtalaftum fihi min syai'in fa hukmuhu ila Allah. Dan apa jua telah kamu perselisihkan padanya daripada sesuatu, maka hukumnya kepada Allah. Yang kamu perselisihkan tentang agama ini, nanti kembalilah kepada Allah Ta'ala. Itulah hukumannya. Nanti dia selesaikan pada hari kiamat. Zalikumullahu rabbi alaih. Yang demikian itu ialah Allah Tuhanku, kata Nabi. Tawakaltu wa ilaihi unib. Telah bertawakal aku dan kepadanya lah aku kembali. Kembali kepada Allah. Itulah penutup atau kesudahan Nabi mengatakan kepada umatnya. Baik, kita sambung pelajaran kita dengan pelajaran surah pula. Tandakan sampai situ Quran. Kita sambung dengan pelajaran surah kita. Cuba saya tamrin ke apa hari ini? Buka mic kan? Tamrin ke apa? Mic tak buka. Surah, pelajaran surah. Buka mic. Okey. Tamrin berapa? Tak dengar. 21. 20 dah ya. Hari ni 21. Siapa sebut 19 tu? Cuti lama ke? Okey. 20 dah. Hari ni 21 ya. Okey. 21 tasrifun naqis, iaitu bab yang berkaitan dengan huruf muhtal di akhir. Bab dia bab fa'ula, ya. Bab fa'ula yaf'ulu, ya. Fa'ula yaf'ulu. Okey. Sekarang ni contoh yang diberi ialah halwa yahlu dengan makna manis. Selalu kita gunakan bahasa menyebut halawah atau halwa. Ya. Kita sebut halwa. Untuk manisan disebut halwa, ya. Jadi Arabnya halwa, ya. Madi dia. Okey, tamrin nombor 1 iaitu sahwa, makna jinak, ya. Sahwa mudhari'nya okey. Halwa, ya. Kejap. Halwa yahlu.
Halawatan, uhlu, latahlu, haliyun. Oh, malhuun ya. Betul. Oh ya, betul lah. Salah lah saya. Salah catatan ni. Jadi yang betul apa? Malhuun dia betul. Bab pembetulan. Saya pun tak perasan. Betul betul. Ya. Ini tak perasan ni ya. Okey, terima kasih ada makluman ya. Buat pembetulan ni yang isim maf'ulnya contoh dia ha dulu ya. Mahluun. Yang betulnya mahluun bukan ya malhuun ya. Yang lain betul. Yang lain malhan, milhan, luya, yulha. Itu buat catat. Oh, iyalah. Semua silap ya. Tak perasan. Tak perasan. Betul-betul. Sampai akhir salah. Semua gunakan lam pula. Ya. Sudah silap. Betul-betul. Ya. Jadi isim maf'ul pangkah yang contoh ya. Makan pangkah, zaman pun pangkah, alat pun pangkah, madi majhul pun pangkah, mudhari majhul pun pangkah. Oh, terima kasih. Ya, Puan Hasmah, betulkan. Apa ingatkan. Memang salah pun. Ha. Ha. Ya. Tapi yang lain tu jangan ikut contoh salah tu ya. Tapi bunyi sama ya, dia punya dia punya baris tu sama. Baris sama. Hanya tersilap lam dengan ha tu dalam tulisan. Okey. Cuba buat sahwa macam mana, betul tak yang dah dibuat? Sahwa mudhari'nya yashu, masdarnya sahawatan. Amarnya ushu, nahi la tashu. Isim fa'il sahiyun. Isim maf'ul mashuwun. Wun. Mashuwun. Okey, betul. Makan. Jadi bunyinya bunyinya apa? Mashan. Itu makan. Zaman mashan alat. Baris betul. Ya, yang contoh tu hanya hurufnya terbalik. Madi majhul suhiya. Mudhari' majhul yusha. Ini mana jinak. Nombor 2, mana enak. Sahwa. Masdarnya sahwatan. Syahwatan masdar. Okey, syahwa mudhari'nya yashu, masdar syahwatan. Amar ushu, nahi la tashu, isim fa'il sahiyun, isim maf'ul mashubun, makan, zaman, alat.
Lagi. Mashan, mishan. Madi majhul, mudhari majhul. Ya. Yusha, suhya yusha. Okey, nombor 3, rohua, mudhari dan masdar. Mana lembut? Mudhari masdar macam mana rohua? Yarhu, masdar. Rohawatan, amar nahi. Urhu latarhu, isim fa'il, isim maf'ul. Ya. Marhuun. Okey, makan zaman alat. Marhan, mirhan. Madi majhul, mudhari majhul. Ruhiya, yurha, yurho, ruhiya, yurho. Nombor 4, dengan makna bagus. Bahwa, mudhari, yabahu, masdar, atau bahwatan. Amar nahi. Hubuhu latabhu. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Ya, bahiyun mabhuun. Makan zaman alat. Madi majhul, mudhari majhul. Buhiya, mudhari majhul. Yubaha. Ya. Itu makna bagus. Nombor 5, makna segar. Torwa, masdar mudhari'nya. Yatru, masdar. Torawatan, amar nahi. Lagi. La tatru, isim fa'il, isim maf'ul. Toriyun. Madruun. Makan zaman alat. Mitron. Madi majhul, mudhari majhul. Tu. Mudhari majhul. Yutra. Ya. Ada dalam Quran lahman torian. Maknanya daging yang lembut, yang segar. Ya. Baik, nombor 6, makna terhormat. Sarwa, mudhari'nya. Ya, yasru, masdar. Sarwan, amar nahi. Usru la tasru. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya.
Masruwun. Ya, sariyun masruwun. Makan zaman alat. Makan zaman alat. Nah, masron, masron, misron. Madi majhul, mudhari majhul. Surya, mudhari majhul. Yusra. Ya. Okey, ya. Untuk tamrin, yang ni lulusan ni. Tapi nak satu makna ya, satu makna. Saya nak makna segar. Kalau madi telah segar, iya. Kalau mudhari, kalau masdar kesegaran. Kesegaran. Okey, amar segarlah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau segar. Isim fa'il tak kisahlah. Asal ikut. Asal ikut dia punya kehendak dia, ya. Lagi nahi jangan engkau segar. Isim fa'il yang segar. Isim maf'ul yang disegarkan. Ya, makan zaman alat. Ya. Tempat segar, masa segar, alat segar. Madi majhul, mudhari majhul. Telah disegarkan ia. Mudhari majhul, ia disegarkan. Okey. Ya, untuk akan datang tamrin yang ke-22, ya. Wazan tamrin 21 3 huruf. Tamrin 22 besok dah masuk 4 huruf ya, bukan 3 huruf, 4 huruf. Tapi bahagian mu'tal lagi lah yang ada huruf mu'tal. Tapi dimulakan dengan mudha'af. Mudha'af ni maknanya berganda, ya. Berganda. Jadi contohnya wazan af'ala yuf'ilu af'ala 4 huruf fa'ala asalnya. Lepas tu jadi alif, tambah alif jadi af'ala. Ya, kemudian ya dia akan contoh yang dibagi ialah aqalla, alif qaf lam, aqalla, ya. Dari perkataan qalil sedikit, ya. Jadi aqalla mensedikitkan, ya. Sedikitkan. Tapi nanti kita akan bincangkan dia punya makna-makna itu akan datang. Tapi tengok pada tamrin yang saya dah hantar dalam grup, nanti boleh buatlah. Ini bab ni bab rubai ya. Rubai artinya fi'il madinya 4 huruf. Ya, mula daripada 4 huruf. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim. Ya. Okey. Berganda. Berganda. Contohnya misal kata lam tu disabdukan, ya, jadi ganda lah. Macam lam digandakan. Aqalla contohnya, aqalla. Lam kan dua. Ya, macam ya kita kata halla. Ha lam. Lam tu digandakan. Halla. Jadi mudha'af namanya. Ya. Ya. Maknanya kalau tidak disengajakan tu tak adalah salahnya. Kalau tak disengajakan, kalau kita sengajakan membuang alif lam ma'rifah itu, tu salahlah. Sengaja membuangkan. Yang
Ah. Dia sebenarnya kalau ialah hujung kira wakaf lah. Azizul Hakim contohnya kan. Ya, jadi dia kalau ada alif lam dua-dua. Al Azizul Hakim contohnya. Ya. Tersilap. Itu tak apa. Ah, isim tu. Paham. Jadi kalau yang macam tu tidak disengajakan tak mengapa. Ya. Sebutlah astagfirullah. Astagfirullahalazim. Ya, macam itulah. Ya, betulkan. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Ya, kita jumpa lagi semua insya-Allah. Assalamualaikum.